Saya sekali lagi belasah eh. Nah, ke tak nak. Kalau tak ada, gamut awak boleh simpan eh. Okay. Paling kuat eh. Boleh. Satu, dua, tiga. Korang nak ke tak nak? Sorry gamut, awak tak boleh nak simpan. Saya sacrifice. Alright. Kita kira sampai tiga. Satu, dua, tiga. Eh? Sampai tiga, diorang nak pandangan kan? Alright. Okay. Oh, dah ada orang tengah. Minta maaf. Tak, saya kena ingatkan. Alright. Tiga. Ah, alright. Sini bang, bertahan lah. Soalan saya, apa nak tengok bila kesempatan ni? Belum lagi. Sahabat tak boleh menang, turun balik bang. Eh, tak, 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 tak. Alright. Sama nama? Nazrul. Nazrul. Okay, okay. Soalan? Soalan daripada saya. Soalan daripada saya. Oh, dia lebih reka lah. Nah, saya tak nak tanya orang macam ni. Dia reka tu. Ya, kena, kena, bertenang, bertenang. Saya nampak abang gigil bang, bertenang bang. Alright, soalan dia. Dari ni bang, Nazrul eh, tadi. Jangan salah tau soalan dia. Awak hanya ada satu sahaja peluang, okay? Berikan saya nama panggung yang pertama kalinya filem Malaysia ditayangkan di sana. Terima kasih. Aduh. Oh. Satu dan satu dan satu. Hai, itu bunyi sorakan ke bunyi cemburu ya? Ramai cemburu. Ramai yang cemburu. Kita tanya tadi nak ke tak nak. Terima kasih Razra. Terima kasih Razra. Alright. Okay. Sebelum itu ya. Saya nak beritahu korang, gambit bersama saya dalam Fear Factor Cinematic Malaysia. Kemudian, dia berlakon bersama saya sebagai Gagak. Filem apa Gagak? Yes, Gagak. So, sekarang ni dia bersama saya dalam filem Babak Besi Bakara. Dia lah satu-satunya pelakon yang berlakon yang melakonkan sniper. Tepuk tangan tu, gambit. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Alright. Okay, tadi masa Nazrul dapat hadiah, kan? Ramai orang macam, oh, oh, nak. Saya ada satu hadiah lagi. Last one. Boleh kata boleh? Tak kuat. Nak kata nak? Okey. Kali ini kita bersama director. Kalian. Sini. Kita akan suruh awak pilih pula. Okey. Rule yang sama. Sampai tiga angkat tangan. Kita akan bagi barang eksklusif daripada filem Malbak Besi Bakara. Ke ini air campak. Jangan, sir. Jangan. Saya dah nampak tadi akak tu macam. Tak boleh, bahaya, bahaya, bahaya. Okey, satu. Dua. Betul bang, saya suka tu. Tak nak, dia tak nak pula. Dia sebab tiga, tak nak. Tiga. Okey. Alright. Ya, berani, come on, let's go. Tunggu untuk berani, let's go. Alright. Sini, silakan. Alright. Okey, nama siapa? Muhammad Rais. Dah belum tu belum film ni? Belum lagi? Kenapa belum? Tak nampak orang belakang tu? Tak ada. Go. Okey. Belum lagi tapi akan menonton lah. Okey, tadi kita dah tanya macam-macam soalan eh. Okey. Tapi soalan ni awak kena jawab untuk dapatkan pandangan eksklusif. Okey. Alright. Berikan saya maksud perkataan Malbak. Ramai yang kecewa, tak? Alah. Okey, saya tahu ramai yang doakan dia. Jangan dapat jawab, saya nak naik pula. Boleh, ya? Ready? Satu, dua, tiga. Tak semangat. Sekali lagi. Sebab benda ni, kena ke semangat. Dia tak boleh. Dia kena kuat sikit. Okey, satu, dua, tiga. Malaysia Metal. Dapat sekali, kawan. Alright, kita ambil gambar, Malaysia Battalion, alright? Alright, berikan tepukan untuk para pelakon dan juga pengarah kalau Malbak Besi Bakara. Tapi sebelum itu kita nak ambil gambar sama-sama dengan mereka. Korang yang mana jauh-jauh atau boleh dekat-dekat, kita akan ambil gambar. Okay, sebelum tu. Dafi
dengan Abang Tony nak cakap sikit. Nak dengar tak Dafi menyanyi ke apa? Okey, tapi tak menyanyilah. Okey. Dafi, sepatah dua kali. Dafi, let's go. Hai, guys. Pertama sekali. Dafi. Nasib baik ada orang jerit. Aku sunyi tadi. Okey. Tujuan kosong saya pada depan ni nak buat itu je. Okay guys, terima kasih sebab sudi bersama dengan kita orang ini. Saya nak ucapkan thank you so much and jangan lupa promotekan cerita Mahabat Besi Bakaran ni kepada semua family and friends anda. My personal experience, I had so much fun making this movie. Saya bangga tengok hasil dia dan saya harap anda pun dapat enjoy benda sama dan rasa semangat yang kita orang rasa masa buat movie ni, masa tengok nanti. Terima kasih untuk Nami guys. Yeah, Abang Tony. Abang Tony, sikit. What's up, Bang Samri? Okey, siapa belum tengok lagi? Belum tengok, angkat tangan. Akan tengok tak? Janji, eh? Janji tau. Okey, okey, okey. Terima kasih sebab untuk yang dah tengok, terima kasih sangat-sangat. Terbaik, terima kasih. Untuk yang dah tengok, terima kasih. I had a lot of fun with my brothers here. Terlibat dalam Mahabat Besi Bakaran ni. Dan saya harap korang semua akan datang support. Support film lokal, okey? Janji! Tony, Tony, Tony. Saya banyak tengok you berlakon tau dari yang kecil dulu. Tapi kan Tony, dalam show ni ada satu scene yang you cakap tu macam dialog. Ah, satu dialog dia satu je perkataan, tapi I rasa macam lagi lancar dari I cakap. Yeah. Boleh tak you berasi balik? I nak dengar satu dialog tu je. Alah. Tak prepins. Apa ni? Oh, yang innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Okey. Okay guys, thank you for watching Mahabat Besi Bakaran. Tu yang belum tengok lagi, belum tengok lagi, support. Thank you very much, love you. Thank you. Okay, satu-satunya pelakon yang buka baju dalam filem ni. Siapa dia? Nabi. Azri buka baju bila masa tu? Kawan, inilah dia pelakon yang buka baju dalam filem Mahabat Besi Bakaran ni. Tepukan untuk Ikram Johari guys. Alright, nak dengar dia cakap kena ni buka baju. Tak boleh. Dia single. Hey, promote. Okay. Baru dapat blue tick pula tu. Alright, let's go. Okay. Kepada semua yang dah tengok, nak minta tolong korang, tolong share dekat korang punya Twitter ke, korang punya Facebook ke, dekat korang punya apa ni? IG, aku dah boleh buat trend untuk promo manfaatnya. Share dekat orang luar yang mana boleh tengok. Okay. Sebelum tu saya nak beritahu lah, untuk filem ni dia diet macam mana, sebab dia selalu cakap, bang saya nak buat badan. Dan dia diet untuk filem ni sampai satu masa dia dapat minum air kok, dia menangis. Inilah benda betul. Yeah. Tepuk tangan untuk Ikram. Oh guys, kalau siapa-siapa dah tengok video tu, dia ada post dekat IG dia. Saya ingat dialog tu, sedap tak? Sedap. Alright, tepukkan untuk bintang-bintang kita guys. Alright, kita ambil gambar. Alright, tadi boleh ke depan. Okay, dapat sikit. Nampak ke dulu, boleh ke bawah. Okay, kasi ni je. Boleh turun dulu. Atas. Tapi tak nampak. Alright. Tak, nak mengadap sana. Boleh. Sila. Alright. Okay, sama-sama. Yang mana kata pintu boleh dapat sikit. Boleh pergi mana. Masuk sikit. Jangan tolak-tolak, jangan ada cerita. Jangan tolak. Sabar. Bertenang, jangan tolak. Okay, go. Pasal. Alright, okay. Kamera di tengah, guys. Alright. Okay, 1, 2, 3, pose. 1, 2, 3, pose. Pose. Alright, okay. Kita nak buat video sama-sama dengan orang Subway. Alright. Bila kat depan ni, Ikram akan cakap Mahabat, bukan saya akan sambung Misi Bakara atas sekali. Boleh? Ramai-ramai boleh? Paling semangat boleh? Boleh. Tak dengar paling semangat boleh? Boleh. Kita try. Saya try dulu ya, Ikram ya. Boleh. Alright. Mahabat, Misi Bakara. Okey, yang ni okey tapi kuat lagi. Bagi pecah semua ni, alright. Boleh ya? Kita try Ikram. Go. 1, kamera dekat tengah. Alright. 1, 2, 3. Mahabat! Alright, teman-teman, kita bintang-bintang dan juga pengarah kita guys. Ada masa kita jumpa lagi, jangan lupa.
musim negara, kita jadikan film ini untuk sejarah perfilman Indonesia kita. Assalamualaikum, bye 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 semua. Thank you.
Bye.